Dah pakai baju Melayu, cuba pakai cuba siapa pakai aku dong. Siapa? Yo, tak sempat nak baca nama. Apa banyak kan? Kenapa dia tak tanya pun apa cukup-cukup lah soal lagi di itu. Malah pun. Nak. Ya ke? Nak dah. Nak cakap. Tapi jebat tak tahu lajunya. Ulang lapak tengok kain makan. Ha? Ulang lapak kain makan. Ulang dah lapak tengok kain makan. Lek. Ulang. Ulang dia. Ulang dia apa? Ulang dia. Tahu lah. Ulang dia lapak. Cantik gigi orang sebelah kain. Patut kan? Acik. Sama payung. Sebelah bikin kenyang. Dia sama muka je buat jadi. Ya, ya, ya. Yelah, yelah. Sama, sama, sama. Kau tak minum air. Hebat. Bengang. Awak makan pelan-pelan tau. Pelan lah ni. Makan cepat kan? Weh, Encik Ola. Ya, ya. Dia orang tak sempat nak baca nama. Gigi Pikachu. Pikachu ada gigi ke? Elektrik bodoh. Bang. Jangan cakap. Dia tiba-tiba elektrik. Aku dia macam, Pikachu ada gigi ke? Elektrik. Gila aku macam. Macam benda tu. Pikachu. Dari topik. Siapa Maria Bangkai? Hai Maria. Kangen makan. Aku tadi fokus tak? Ha. Kenyang sangat? Makan. Kenyang. Ibu Rania tidur dulu nah. Enjoy your meal Kai. Ibu Rania. Hai Ibu Rania. Good night Ibu Rania. This is what we call happy meal. Semoga mimpi Kai. Tak boleh multitask eh. Tak kot. Kita nak tema kita je. Nanti. Kai suap kawan. Tak kenyang. Kai take care. Bila nak nyanyi lagu kat Keluang Johor? Keluang Johor. Dia bagi spesifik tu. Keluang Johor. Kat Johor ada eh? Macam muka je. Ya Allah. Ya. Macam muka je. Ya. Belanja lagu satu. Bukan cakap mati gas. Ha? Faham? Kai bukan kata nak share nasi lemak tu dengan olah kita tadi. Balik apa tu? Tadi cakap nak share. Lepak sini je pasal. Hai Putri boleh cover. Hai. Tak ada apalah. Apa teh ha? Dah nak dekat 2 pagi masih. Eh, baju melaju ayam. Baju ayam. Tadi kan pergi berhal tak boleh rumah lagi. Tak mandi semua yang masak mana. Nyanyi lagu sambil makan. Ui, jangan. Sorry. Itu. Ya Allah. Ini tepung kau. Glamour kawan. Muka jebat. Sorry tapi jebat. Sorry tapi jebat lagi comel lah. Yelah. Olah berlakon sikit tangan rosak macam jebat. Oh. Cina. Tengah rosak. Jangan. Apa macam cakap? Yang tangan dia macam. Lepas tu dia cakap tangan dia rosak. Tak tahu suara dia pun tak tahu macam mana. Bila nak berlakon lagi Kai? Bila nak berlakon lagi Kai? InsyaAllah. Contoh aku tak keluar lagi. Berjuang satu. Ya Allah tak tepat nak. Lagu pejam bila nak keluar? Tak tahu ya. Siapa Taiwan bang? Hello, hi. Siapa Taiwan? Siapa tu? Hello, hi. Siapa Taiwan? Siapa tu kan macam... Oh, siapa Taiwan? Siapa Taiwan? Macam apa? Macam... Bang, sebut nama aku bang. Bombastic side eyes. Aku yang dulu suka banget makan buah bangun. Masih. Siapa tu? Bang... Halo bang, aku dari Indonesia. Arab Saudi. Siapa saya bang? Olah, suruh kapla masuk sini. Kesiannya. Siapa dia kapla? Ramla. Kapla siapa dia? Ramla. Siapa dia kapla? Aku kapla. Ang kapla? Oh. Betul pada bang kapla? Dia kan kena ban seminggu sebab bercarut. Live teruk tu dia toksik. Sebab dulu orang sebelah tu kenyang. Hadir dari Jeddah Arab. Halo. Hai. Kapi mana pakai baju Melayu sega? Baru balik main Juma. Okey. Okay. Babi dulu tengok aku yang.
dari Aceh Indonesia. Kalau saya lebih banyak dari, saya akan undang abang ke bawah acara saya, insyaAllah. Sumpah, sumpah aku ngefan banget. Terima kasih. Terima kasih. Nanti kita pergi Bali. Cakap ini. Kepada orang Indonesia. Nanti tanggal Julai aku ke Bali. Ke Bali. Ke liburan. Ya. Aku liburan ke Bali. Kami libur bareng. Kami apa kita? Sama juga kami. Kita libur bareng ke Bali. Ke Bali. Bali honeymoon ke? Bali honeymoon ke? Honeymoon ramai-ramai kawan-kawan. Semua. Honeymoon je lah mana? Okey, tunggu bang. Macam nak cekik. Makan apa nasi goreng ke? Kami itu kita-kita. Ha. Kami aku ngefin banget banget sama bang. Kat mana tu? Kat Malis. Putra? No. Jam. Bombas. Tak lagi semua. Ayam mana? Malis Danau Kota ke? Ya, Malis Danau Kota. Macam nak tercek. Ya Allah, laju ni tak sempat aku nak baca. Macam nak tercek aku tengok kain makan buka satu butang baju tu kan. Ha, baru boleh baca. Buka dah ni kata. Ira gelak comel kan. Suap dulu orang sebelah tu. Ya Allah, suap habis dah pun. Ha ni. Kosong lah. Kosong apa? Oh, belum lagi tak habis. Makan nasi padang. Ya, ni kita pergi sini kita makan. Bang, nama semula bang apa? Dah bawah 94 Jakarta terhadir bang Kai. Hello Jakarta. Ha. Macam pedas je Kai makan. Apa? Abang Ola kerja apa? Kerja makan, tidur, main gym. Dah kerja sendiri. Kau promote lah. Saya kerja jual beg. So siapa yang nak beli beg brander kan, kau boleh masuk dekat dalam Facebook page Farid Hanafi Official. Tadi tak nampak kereta ni makan. Jangan sebut Facebook. Jangan sebut. Lagi tak asal. Oi, palo member pakai duit. Kau komen. Bang, beg hantaran boleh ke? Semua boleh. Kajang hadir bang. Kat ke Jakarta doang. Bukan pedas tapi kai dah kentang tu. Kentang ke kenyang? Bodoh. Bulan 10 aku ke Bali juga. Kita pergi bulan 7. Amerika sana bulan 7 sih. Dah lewat malam makan nanti gemuk. Orang kampung olah hadir. Siapa ni? Madam. Naik laju. Olah siap lah. Iwan whatever. Nak ingat nama kau dulu apa? Iwan whatever bro. Iwan, give lah sikit. Give lah sikit, Iwan. Lion ke kan? Biarlah Kai makan. Kenapa kacau dia makan? Anak dara tak baik, tak balik lagi ke? Dia tak. Makan per 6 kali. Rindu siap. Ya Allah, laju sangat, Iwan. Habis. Kapten Siam, terima kasih Kapten Siam. Weh, bodoh lah nanti mai jumpa. Kau duduk KL kan sekarang kan? Tentu jadi orang sebelah. Mak kali makan apa? Enak mana makan nasi goreng. Eh, nanti datanglah Ganu bulan 6. Bola Malaysia main Ganu. Tapi main kat sini Jemput Jalil. Tak. Ha? Kenapa begitu? Rush, thank you Rush. Kai boleh tak belanja hanya segenggam sendiri? Kita kat luar ni. Malaysia mana? Aku macam tak nak jawab. Oh, Malaysia kita orang. Kuala. Kami Kai asal daripada Perlis. Lepas tu sekarang Kai menatap di Pocong, Selangor. Raya ke balik masjid bang? Nindak nak pergi ni, nak pergi Qiyam Mulail. Salam dari Indonesia. Dua-dua letak tangan dekat belakang. Mak kau banyak kali suruh balik cepat. Amirul Hakim. Siapa pula tu? Loh, ingat ada kat Perlis. Ha? Siapa Amirul Hakim? Tak tahu, mak dia cakap mak suruh balik cepat-cepat. Oh, Amirul Hakim tak? Aku rasa Amir Hakim ni. Atas banyak tak? Atas lagi. Satu orang dari Allah gambar tak nampak. Teratih lah tak.
artis. Relatif. Apa dia? Apa? Tak tahu. Mesej, dekat mesej apa? Wekai, hang join lagi ke Toyota? Tak. Dia jangan sebut tu. Yang sebelah kau itu di kampung Haji Latif ke? Sorry kalau salah. Betul, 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 betul. Siapa ni? Ha? Apa dia? Dia tahu kampung aku. Kampung apa? Syah Johari. Saya Zami kan, dia tak boleh live. Tak nampak muka. Bang, mak suruh call bawa balik. Laju ni Allah. Oh, patut jangan kenal. Siapa ni? Jam berapa di Malaysia, Kai? Apa? Berapa? Tukul 2 di sana? Dua ke satu? Berapa? Seminggu. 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 Kau masa itu dia gerak. Ilai yang tambah. Berat. Kali lah. Kami duduk cakap Jawi juga. Ah, satu kampung lah. Dia bila kanan tuan. Kai dah penat tu. Itulah tu. Ngantuk lah tu. Kai kedai pun nak tutup. Nak korang. Korang nak gerak. Hello guys, Syamin take over guys. Okay guys, kita take over. Kita take over. Olah live tak? Olah tak live, olah malas. Dia pun malas olah. Live benda, dah live tukar live 10 ringgit dia. Eh, pula ha. Eh, thank you UI phone. Oi, UI bro. Thank you UI. Baiklah, UI. Thank you Wan. Waduh Wan. Baik Wan. Ya, kau pergi tanah. Saya gila bila olah Bang Syamin mencarut sebab tu kena ban bukan sebab platform lain. Bye Kai rest well. Okey hai. Eh awak nak ni lu nama. Tak tahu saya dah. Kalau awak ni dia tahu dia. Hai. Poira depan ada dulu jap. Lagi sampai ambil. Bye mo. Bye. Bye. Mo. Bye. Okay, saya jawab. Okay, kenyang balik. Rest, okay. Okay, apa khabar? Baik, dah live dengan Abang Syamin. Dia baca komen semua. Okay, kaya dah nak balik dah. Ini pun lah. So, nanti kaya live. Lagi okay? Bye guys. Assalamualaikum. Thank you. Teman kaya makan. Mwah. Mwah.